Apabila berlaku kematian seorang Muslim, maka adalah menjadi kewajipan fardu kifayah bagi individu, ahli keluarga atau sebahagian anggota masyarakat untuk menyelenggarakan dan menguruskan jenazah tersebut dengan berhati-hati, lemah lembut dan tidak kasar. Sehubungan dengan itu, baru-baru ini ahli jawatankuasa takmir Masjid Kampung Menengah daerah Tutong telah mengadakan iaitu kursus pengurusan jenazah bagi lelaki dan perempuan bagi penduduk Kampung Menengah yang telah diadakan selama 5 hari bertempat di Masjid Kampung Menengah. Dan majlis penutup kursus berakhir dengan majlis penyampaian sijil kepada peserta-peserta. Hadir selaku tetamu kehormat di majlis ini ialah Yang Mulia Awang Haji Masri bin Haji Muhammad, iaitu pegawai Ahliwal Masjid daerah Tutong. Atur cara majlis telah dimulakan dengan ucapan alaluan oleh Yang Mulia Awang Muhammad Ghazali bin Muhammad Arifin, iaitu Bilal Masjid Kampung Menengah daerah Tutong selaku pengerusi bersama majlis. Orang yang hidup mesti bersedia kematian itu dari kelangan keluarga terdekat kita, maka sewajarnya waris yang terdekat akan menguruskannya. Itulah antara lain tujuan dan matlamat kursus ini dilaksanakan untuk memupuk kesedaran masyarakat awam, khususnya penduduk kampung dan keluarga si mati, betapa mustahaknya mendalami silok-bilok cara-cara menguruskan dan mengapai jenazah tersebut. Taniah kepada 31 orang peserta yaitu 14 orang peserta lelaki dan 17 peserta perempuan kerana telah menamatkan kursus yang diadakan pada setiap malam selepas mengerjakan sembahyang perdu maghrib di masjid ini di tarikh dan masa yang telah dinyatakan. Antara tenaga pengkursus di sepanjang kursus ini diadakan ianya terdiri daripada pegawai-pegawai dari Pejabat Ahliwal Masjid daerah Tutong. Kursus yang dihadiri oleh para peserta ini memberikan tunjuk ajar mengenai apa yang perlu dilakukan sebaik sahaja berlaku kematian serta cara-cara menguruskan jenazah dengan betul. Bengkel selama 5 hari ini diadakan antara lain bertujuan untuk menambah ilmu pengetahuan dalam kalangan para peserta yang menyertai bengkel, terutama hal-hal yang berkaitan dengan bab fardu kifayah, iaitu tata cara menyempurnakan jenazah seperti menyediakan kain kafan dan cara-cara mengafankan jenazah. Kursus ilmu fardu kifayah yang diungkayahkan ini dihasrat dapat memberikan panduan dalam melahirkan para peserta yang mendalami ilmu agama dan dapat melaksanakan tuntutan agama dalam kehidupan. Sifat sabar, jujur atau bertolak ansur dan amanah merupakan antara sifat yang mesti ada bagi mereka yang hendak mengurus atau menyempurnakan jenazah. Di akhir majlis penyampaian sijil-sijil kepada para peserta kursus telah disampaikan oleh Yang Mulia Awang Haji Masri bin Haji Muhammad, pegawai Ahliwal Masjid daerah Tutong.